pembunuhan Anthony Kevin Moraes. Membunuh timbalan pendakwa raya Dato' Anthony Kevin Moraes. Pihak ini menolak kemungkinan timbalan ketua bahagian bicara dan rayuan dari Jabatan Peguam Negara Anthony Kevin Moraes. Kes kehilangan Moraes dapat diselesaikan. Dato' Anthony Kevin Moraes merupakan timbalan ketua bahagian bicara dan rayuan daripada Jabatan Peguam Negara dan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Pada September 2015, kita dikejutkan dengan kes pembunuhan Dato' Kevin Moraes yang mati secara mengerikan. Dato' Kevin Moraes dilaporkan hilang kerana diculik ketika dalam perjalanan menuju ke pejabatnya di Pejabat Peguam Negara Putrajaya. Selepas 13 hari, mayat Dato' Kevin Moraes ditemui dalam sebuah tong konkrit dan disimen di Jalan Subang 3, Taman Subang Mewah USJ1. Kevin Moraes dipercayai dimasukkan ke dalam guni dan diikat sebelum dimasukkan ke dalam tong drum. Suspek kemudian dipercayai menyimen tong berkenaan sebelum membuangnya di dalam paya di Jalan Subang 3, Taman Subang Mewah Subang Jaya berhampiran Sekolah Jenis Kebangsaan Chi Wen. Polis terpaksa menggunakan kenderaan pacuan 4 roda untuk menarik tong dipercayai tempat timbalan pendakwa raya Kevin Anthony Moraes disembunyikan. Sebelum itu, sepasukan anggota penyelam didapati menjalankan kerja-kerja mencari tong berkenaan dalam sungai berhampiran di lokasi kejadian. Mayat Moraes dibawa ke Hospital Kuala Lumpur bagi menjalani proses forensik selepas selesai kerja memecahkan tong konkrit oleh anggota bomba. Berikut merupakan kronologi pembunuhan Kevin Moraes dari 2015 sehingga 2020. Pada 4 September, Moraes dilaporkan keluar dari rumahnya di kondominium Menara Duta 1, Jalan Duta Mas kira-kira jam 9 pagi untuk ke tempat kerja di Pejabat Peguam Negara Putrajaya. Pada pukul 10.30 pagi dan 3 petang, rakan serumah Moraes dikenali sebagai Devon cuba menghubungi telefon bimbitnya namun gagal. Devon menghubungi setiausaha Moraes dan dimaklumkan Moraes tidak hadir ke pejabat. Kejadian ini bermula apabila 4 penculik yang kemudian menjadi pembunuh dengan sengaja mewujudkan kemalangan jalan raya. Tanpa mengesyaki apa-apa, Kevin telah turun dari kereta untuk memeriksa keadaan keretanya itu dan seterusnya menyebabkan beliau diculik. Kejadian itu berlaku ketika waktu puncak dan dalam kesesakan lalu lintas. Maka kejadian itu disaksikan orang ramai yang tersangkut dalam kesesakan jalan raya. 3 orang berperanan memasukkan Kevin ke dalam pickup jenis Mitsubishi Triton, sementara seorang lagi memandu kereta mangsa. Menurut polis, sekiranya orang ramai membuat laporan, nasib Kevin Moraes mungkin berubah atau dia mungkin dapat diselamatkan lebih awal. Dalam pada itu, sumber polis memberitahu pembunuhan Kevin Moraes telah dirancang secara teliti oleh pembunuhnya. Pada 5 September, petugas Balai Polis Hutan Melintang terima laporan orang awam jumpa sebuah kereta hangus terbakar di ladang kelapa sawit, Kampung Sungai Samak, Hutan Melintang, Perak. Nombor enjin dan kesis kenderaan dipercayai jenis perdana versi Honda Accord itu didapati dirosakkan. Kenderaannya itu sama jenis dengan kenderaan yang dipandu Moraes pada hari dia dilaporkan hilang. Devin memaklumkan kepada Abang Moraes, Datuk Richard Dylan Moraes, berhubung kehilangannya dan satu laporan polis dibuat berhubung perkara itu di Balai Polis Jinjang pada jam 5.04 petang. 6 September, polis minta bantuan Jabatan Kimia Proton dan Spenko Sdn Bhd untuk mengenal pasti kenderaan yang ditemui terbakar untuk memastikan ia adalah milik Moraes atau sebaliknya. Polis mengklasifikasikan kes kehilangan Moraes sebagai orang hilang. Polis menubuhkan satu pasukan khas siasatan diketuai Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur, Datuk Zainuddin Ahmad. 9 September, tersebar kabar angin mayat Moraes ditemui di Sungai Kelang. Namun polis menafikan perkara tersebut. Polis mengesahkan Moraes dilarikan orang berdasarkan pemeriksaan polis ke atas rakaman kamera litar tertutup CCTV di sepanjang laluan yang disyaki digunakan Moraes. Kes disiasat mengikut Seksyen 365 Kanun Kesesaan kerana mencolik. Pada 14 September, Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar mengesahkan Moraes dilarikan 5 lelaki di Jalan Telawi Bangsar berdasarkan rakaman CCTV diperoleh polis. Visual menunjukkan kenderaan Moraes dihalang sebuah kenderaan lain sebelum mereka berhenti di tepi jalan. Moraes ditarik masuk ke kereta suspek dan keretanya turut dilarikan oleh suspek. 16 September,
sepasukan anggota dan pegawai Stafford memeriksa satu lokasi di Taman Subang Mewah USJ1 dan menemui satu tong dalam semak. Sepasukan anggota bomba dengan satu jentera tiba di lokasi kejadian. Anggota Stafford beredar dari lokasi kejadian menaiki kenderaan pacuan empat roda. Petugas media dan orang awam mula memenuhi kawasan kejadian. Polis sahkan mayat Mores ditemui dalam tong drum yang diisi konkrit. Pada 17 September, suspek berusia 52 tahun dipercayai doktor perubatan anggota tentera Malaysia ATM ditahan untuk membantu siasatan kes pembunuhan berprofil tinggi tersebut. Motif pembunuhan Mores berkaitan dengan satu kes mahkamah di Shah Alam membabitkan seorang pegawai perubatan tentera berusia 52 tahun. Dan pada hari yang sama, rakaman CCTV ketika Mores dilarikan didedahkan polis bagi mengesan saksi kejadian. Pada 20 September, polis cari dua suspek untuk bantu siasatan pembunuhan Kevin. Polis telah menahan seorang lelaki warga India di Tanjung Malim Perak bagi membantu siasatan. Suspek R. Dinesh Warren yang dikeluarkan gambarnya 3 hari lalu telah pun menyerah diri di Ibu Pejabat Polis daerah Sentul pada jam 4.15 petang. Pada 21 September, seorang daripada dua individu yang dicari ditangkap di Padang Serai Kedah. Polis mengesahkan sudah menahan 11 orang bagi membantu siasatan kes itu. Pada 23 September, mayat Kevin sepatutnya dituntut keluarga untuk pengembumian. Namun keluarga menolak kerana mahu menunggu laporan penuh bedah siasat. Pada 7 Januari 2016, 7 lelaki termasuk seorang doktor tentera yang didakwa membunuh dan bersubahat membunuh Morais yang sebelum ini didakwa di Mahkamah Magistrate dipindahkan ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Pada 6 April 2016, hari pertama perbicaraan 7 lelaki yang didakwa membunuh Morais di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur melepaskan dan membebaskan tertuduh kedua, G. Gunasagaran, daripada pertuduhan membunuh Morais kerana tertuduh telah mengaku bersalah dan dijatuhi hukuman penjara oleh Mahkamah Seksyen atas kesalahan menyembunyikan mayat dan melupuskan kereta Morais. Pada 20 November 2017, keputusan kes pembunuhan Morais di akhir pendakwaan, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan 6 lelaki membela diri. Pada 11 Jun 2020, hujahan oleh pihak pendakwaan dan pembelaan bagi kes bunuh Morais di akhir pembelaan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Pada 10 Julai 2020, keputusan di akhir pembelaan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan 6 lelaki dihukum gantung selepas didapati bersalah membunuh Morais. Hakim Dato' Azman Abdullah berkata, dengan ini, keenam-enam mereka dengan niat bersama didapati bersalah dan dengan ini dihukum mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan, dihukum gantung sampai mati. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menjatuhkan hukuman mati terhadap 6 lelaki selepas didapati bersalah membunuh Timbalan Pendakwa Raya Dato' Anthony Kevin Morais yang mayatnya ditemui di simen dalam tong drum 5 tahun lalu. Wan Abdullah dan pasukannya berjaya mengumpul dan mengemukakan 180 bahan bukti dalam kes ini termasuk dari lokasi restoran Said Bistro di Kuala Selangor, sebuah bengkel dan hotel di Petaling Jaya dan hutan Melintang Perak. Antara bahan bukti yang ditemui adalah mesin canai dan barang peribadi mendiang Kevin seperti jam tangan, beg duit dan cincin. Untuk pengetahuan anda, hendak membuat pengecaman barang-barang bukti tersebut terpaksa menghabiskan masa 5 jam melakukannya di depan hakim. Jadi siapakah 6 orang yang dituduh membunuh Morais ini? Pakar patologi, Kolonel Dr. Gunasagaran, berusia 57 tahun. Pemberi pinjaman wang S. Ravichandran berusia 49 tahun serta empat penganggur R. Dineshwaran 28 tahun, AK Tinash Kumar 27 tahun, M. Vishwatan 30 tahun dan S. Nimalan 27 tahun. Mesti anda tertanya-tanya dan persoalannya, apakah motif pembunuhan ini? Masyarakat memberikan beberapa motif berkenaan dengan kes pembunuhan ini. Antaranya yang pertama ialah dendam seorang doktor. Motif sebenar dan jelas adalah kerana seorang kolonel tentera, Dr. R. Gunasagaran, Ketua Makmal Patologi Hospital Angkatan Tentera Tuanku Mizan Wangsa Maju, berdendam dengan Kevin kerana mendakwanya terlibat dalam kes rasuah berjumlah hampir RM700,000. Gunasagaran didakwa meminta dan menerima rasuah daripada pemilik syarikat persendirian sebagai dorongan bagi membolehkan syarikat terbabit membekalkan ubat-ubatan dan peralatan perubatan kepada hospital.
kemarahan Kunasagaran memuncak sehingga sanggup melakukan jenayah yang cukup kejam ini. Motif yang kedua adalah kes 1MDB. Pihak polis memberitahu pembunuhan beliau bermotifkan dendam, tetapi adik kepada mendiang Charles percaya abangnya dibunuh kerana menyimpan banyak rahsia orang yang berkuasa di negara ini. Rakyat Malaysia dikejutkan dengan pendedahan editor Sarawak Report yang mendakwa Datuk Kevin Morais adalah individu yang bertanggungjawab membocorkan maklumat mengenai skandal 1MDB. Sumber memberitahu bahawa memaklumkan Datuk Kevin Morais telah memberikan maklumat dan surat dakwaan menentang Datuk Seri Najib. Kemudian, satu akuan berkanun yang dibuat Charles mendakwa Datuk Kevin Morais bertanggungjawab merangka kertas dakwaan terhadap Datuk Seri Najib dan beberapa surat dakwaan telah dihantar kepada Sarawak Report. Adik Kevin Charles Suresh Morais mendakwa abangnya mungkin dibunuh disebabkan beliau mengetahui banyak mengenai mereka yang berkuasa. Charles membuat dakwaan itu melalui akaun bersumpah SD yang ditandatanganinya di tengah-tengah pertikaian mayat mendiang sambil percaya terdapat komplot oleh mereka yang berkuasa di tahap tinggi untuk menentang abangnya. Walau bagaimanapun, selepas Charles mengeluarkan akuan bersumpah itu, beliau telah terbang ke Amerika dan menghilangkan diri. Charles Suresh Morais, adik kepada mendiang Kevin Morais, harus membuat laporan polis mengenai dakwaannya kononnya terdapat beberapa orang ternama dalam kes bunuh timbalan pendakwa raya itu. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Nur Jazlan Mohamad juga menasihatkan Charles agar tidak membuat apa-apa dakwaan tanpa siasatan pihak polis. Sekian, terima kasih.